Encik Profesor Ahmad, pengurus kanan bahagian IT Pembinaan daripada Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia. Yang berusaha Encik Muhammad Engineer Muhammad Faiz bin Syafial daripada Cawangan Perancangan Aset Bersepadu Jabatan Kerja Raya Malaysia. Yang berusaha Cik Syarifuddin bin Omar daripada Business Development Manager CIDB Ipoh Services 9 Berhad. Yang berusaha Cik Muhammad Rizal Muhammad Rosli, Managing Director BIM Asia 9 Berhad. Dan yang berusaha Tuan Haji Wan Isnin daripada College Community Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia. Tuan-puan sekalian, dan juga kepada para pelajar yang dikasihi sekalian. Pertama sekali saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Jawatan Kuasa Penganjur kerana menganjurkan Build BIM Day 2016 yang menyaksikan pelbagai aktiviti berkaitan Building Information Modeling yang julung kali dianjurkan oleh Politeknik Ungku. Pengisian Build BIM Day yang meliputi BIM Competition, BIM SIMPOSIUM dan BIM Roundtable Dialogue merupakan satu eksplorasi baru yang segar malar mengikut perkembangan terkini persekitaran industri pembinaan. Pada hari ini kita berpeluang mendengar daripada pengamal BIM di negara kita, iaitu daripada Construction Industry Development Board CIDB, daripada Jabatan Kerja Raya dan pihak industri BIM Asia 9 Berhad yang akan membincangkan tentang hal tuju BIM, keperluan modal insan berkompetensi BIM dan aplikasi BIM dalam projek pembinaan. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih atas jemputan Jabatan Kuasa Penganjur ke simposium pada pagi ini untuk berkongsi pengalaman kami di Politeknik Ungku, khususnya program pengajian Sarjana Muda Teknologi Kejuruteraan Awam dalam aspek pembangunan kurikulum Building Information Modeling serta pelaksanaannya dalam program pengajian kami. Bagi kami, segalanya bermula pada tahun 2012 apabila pihak Jabatan Pengajian Politeknik diarahkan oleh Menteri Pengajian Tinggi pada waktu itu untuk mengkaji dan membangunkan program pengajian ijazah Sarjana Muda Homegrown Politeknik KPT untuk memenuhi keperluan modal insan TVET negara. Jawatan kuasa pelaksana yang terdiri pada tim Politeknik Premier telah menjalankan kaji selidik keperluan program-program yang bersesuaian. Hasil analisis keperluan program mendapati bahawa program pengajian Sarjana Muda Teknologi Kejuruteraan Awam atau Bachelor in Civil Engineering Technology dengan panggilan singkatannya BCT sangat diperlukan oleh industri dan mendapat maklum balas positif daripada pemegang taruh dan bakal pelajar. Dengan demikian, program pengajian BCT telah dibangunkan untuk menghasilkan graduan politeknik yang dapat memenuhi keperluan industri dan komoditi, iaitu sebagai engineering technologists atau hands-on engineers yang mempunyai kemahiran technical know-how dan kompetensi yang dinamik bagi memenuhi keperluan modal insan TVET negara. Mungkin ramai yang tertanya-tanya tentang TVET, TVET yang kini menjadi sebutan oleh para penggubal dasar dalam rancangan Malaysia ke-11 dan dibentangkan dalam bajet tahunan negara. TVET adalah singkatan bagi Technical and Vocational Education and Training atau terjemahannya pendidikan dan latihan teknikal dan vocational. Dan TVET ini menjadi strategi penting negara dalam usaha melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi. TVET juga merupakan kunci utama bagi pembangunan Malaysia daripada sebuah negara berpendapatan sederhana kepada negara berpendapatan tinggi. Unjuran peluang pekerjaan dalam sektor TVET ini dijangka mencapai 1.3 juta menjelang 2020. Dengan segitu banyak peluang pekerjaan dalam sektor TVET,
dan ditambah dengan unjuran sektor pembinaan yang berkembang sebanyak 8 hingga 10% yang dipacu oleh projek infrastruktur kerajaan, tidak syak lagi program pengajian BCT berada di landasan yang betul. Secara rasminya, program pengajian Bachelor in Civil Engineering Teknologi (BCT) telah ditawarkan di Politeknik Ungku pada September 2013. Seramai 30 orang pelajar lepasan diploma Kejuruteraan Awam Politeknik KPT seluruh Malaysia telah diterima masuk dan berdaftar sebagai pelajar BCT kohort 1 pada tahun 2013. Dengan penawaran program pengajian sekali setahun, Politeknik Ungku kini telah menyaksikan 4 kohort pelajar BCT di kampus ini. Tempoh pengajian yang ditawarkan selama 4 tahun untuk lepasan STPM atau matrikulasi dan selama 3 tahun untuk lepasan diploma Politeknik KPTM turut merangkumi program pembelajaran berasaskan kerja atau Work-Based Learning (WBL), di mana para pelajar akan ditempatkan di industri selama 2 semester atau 10 bulan bagi menjalani pembelajaran secara experiential di persekitaran kerja yang sebenar. WBL merupakan a structured but flexible on-the-job training program berdasarkan kurikulum program pengajian BCT dan hasil pembelajaran yang dihasratkan di tempat kerja. Sesuai dengan sistem TVET yang lebih menekankan kepada kerja praktikal, pendekatan WBL dalam program kolaboratif ini memperlengkapkan pelajar dengan ilmu pengetahuan dan kemahiran teknologi terkini yang diaplikasi dalam persekitaran kerja yang sebenar. Pelajar juga berpeluang menimba pengalaman secara kaya, rich experience di persekitaran kerja sebenar melalui kebentuk instructional kerja khusus dan projek industri dengan bimbingan mentor industri dan penyediaan daripada pesyarah Politeknik. WBL, Work-Based Learning, adalah suatu pendekatan pembelajaran yang komprehensif di mana pelajar juga berpeluang untuk membangunkan kemahiran insaniah seperti penyelesaian masalah secara kritis dan kreatif, penyelesaian konflik, komunikasi berkesan dan kerja secara berpasukan di persekitaran kerja yang sebenar. Untuk membangunkan struktur kurikulum BCT, penanda arasan telah dilaksanakan dengan program-program setara yang ditawarkan oleh institusi pengajian tinggi dalam dan luar negara, khususnya Singapura Politeknik yang sangat maju dalam teknologi terkini. Selain itu, kami turut mendapat hikmat nasihat daripada panel industri seperti Sundabi Properties, CIDB dan Master Builders Association Malaysia (MBAM). Hasilnya, kurikulum program pengajian BCT merupakan satu-satunya program ijazah Sarjana Muda Kejuruteraan yang menawarkan terus kepada pendekatan industri masa kini, iaitu Industri 4.0 melalui kursus Building Information Modeling atau BIM. Building Information Modeling dijadikan khusus teras yang wajib diambil semua pelajar Bachelor in Civil Engineering Technology. Khusus-khusus BIM yang ditawarkan adalah CAD Modeling, Building Information Modeling 1 dan Building Information Modeling 2, yang mana pelajar perlu ambil semasa dalam semester 3, 4 dan 5. Pada permulaannya, pelajar diperkenalkan dengan kursus CAD Modeling yang menekankan hasil pembelajaran 3D Structural Drawings dengan menggunakan CAD software. Di peringkat kedua, melalui kursus Building Information Modeling 1, pelajar dilengkapi dengan pengetahuan fundamental penggunaan BIM dalam life cycle bangunan.
dan boleh menilai proses interaksi dalam mereka bentuk, membina dan mengurus bangunan melalui 3D model. Selain itu, pelajar juga boleh menghasilkan 3D virtual building models untuk architectural, infrastructure, mechanical, electrical and plumbing, dan mengintegrasikannya dalam 3D dimensional CAD environment. Di peringkat seterusnya, dalam kursus Building Information Modeling 2, pelajar boleh mengeluarkan dataset dari 3D virtual building models untuk diguna pakai dalam pelbagai situasi termasuk construction management, project scheduling. Ini dah masuk kepada 4D BIM dan quantity take-off and cost estimation, 5D BIM. Pelajar juga boleh mengintegrasikannya dalam 4-dimensional CAD environment dengan animasi dan visualization models dan melaksanakan clash test. Ketiga kursus BIM itu menekankan hasil pembelajaran ke arah BIM collaborative, iaitu integrasi antara pelbagai disiplin, iaitu architecture, infrastructure, geomatics dan MEP dalam satu CAD environment. Kompetensi BIM yang diterapkan kepada pelajar melalui kerja khusus sudah boleh melayakkan mereka menjadi BIM modeler yang kompeten. Tapi usaha kami tidak berhenti di situ sahaja. Kami pertingkatkan kompetensi pelajar melalui integrasi pembelajaran khusus-khusus yang dilaksanakan melalui program Integrated Learning Experiences, di mana 4 kursus diintegrasikan melalui satu projek BIM dan dinilai bersekali mengikut keperluan khusus masing-masing. Di samping itu juga, kami mendedahkan pelajar kepada latihan kompetensi upskilling melalui project based learning dalam program intensif BIM yang dianjurkan oleh EPU dan MDEC. Melalui sesi latihan yang diberikan ini, pelajar sudah mampu memikul tugas sebagai BIM coordinator. Inisiatif ini adalah hasil usaha daripada BIM tim Politeknik Ungku Omar yang diterajui oleh Encik Syamsul Anwar bin Syuib, Penyelaras Center of Teknologi, Jabatan Kejuruteraan Awam. Sukacita dimaklumkan bahawa pelajar BCT Kohort 1 yang menjalani work-based learning di syarikat Putra Perdana Construction dan juga UMP Holdings telah diberi peluang untuk bekerja dalam bidang BIM di syarikat berkenaan. Kami menjangkakan pelajar BCT Kohort 2 dan terutamanya pelajar BCT Kohort 3 nanti yang akan memulakan work-based learning mereka pada tahun hadapan akan turut mempunyai peluang yang lebih banyak untuk bekerja dalam bidang BIM. Semoga usaha kami dalam menghasilkan modal insan jurutera teknologis yang berwibawa dapat memenuhi kehendak pasaran, keperluan industri dan komuniti, dan selari dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Tinggi Malaysia 2015 hingga 2025 untuk melahirkan graduan TVET yang holistik dan mempunyai kecemerlangan bakat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.